biomimicry ilham dari alam. Okey, biomimicry ni perkataan bahasa Inggeris, ilham dari alam tebah bahasa Melayu dan saya akan conduct uh, the whole uh, session ni dalam bahasa Melayu. Okay, cuma perkataan biomimicry tu kita masih pakai uh, bahasa Inggeris ya. Eh? Yang pertama mungkin eh um, audience adik-adik ke uh, selalu bila kita buat uh, biomimicry session dekat UMP ramai yang sebut bio mimikrai. Ah, ha, tak kisah, sebutlah mimikrai pun tak apa. Janji kita bercakap pasal benda yang sama. Okey, saya cerita sedikit uh, disclaimer dulu eh. Saya Hamdan macam diperkenalkan tadi adalah dekan kepada Fakulti Teknologi Kejuruteraan Elektrik dan Elektronik. Bidang saya ada adalah uh, electrical engineering dan sebenarnya langsung tak berkait pun dengan apa uh, biomimikri ini secara langsung. Secara tak langsung dia dia ada. Cuma saya berminat dengan alam. Saya pencipta penci, uh, penci, pencinta alam. Okey. Jadi saya sangat berminatlah kalau malam-malam blackout misalnya saya akan keluar rumahlah nak tengok bintang. Okey sebab Uh, kita sekarang ni banyak uh, pencemaran cahaya, light pollution. Kita tak nampak bintang. So kalau blackout tu, uh, adalah chance kita tengok bintang. Ini adalah gambar uh, event biomimikri sebelum pandemik. Ini uh, daripada sekolah. Uh, asrama penuh integrasi pekan. Okay, datang ke UMP. Kita suka buat event macam ni. Kita ajak murid-murid uh, datang dan kita pusing tasik, kita tengok haiwan, kita tengok tumbuhan, kita belajar pasal biomimikri. Okey. Dari sinilah tercetusnya kenapa saya terlibat dengan program biomimikri. Bukan sebab saya punya teaching, bukan sebab saya punya research. Research ada sikit, tapi uh, event ni yang membawa saya untuk bercerita hari ini tentang biomimikri ni disebabkan uh, event ni. Event yang kita buat. Okey. Jadi, uh, sebelum kita mula, eh, sesuatu yang sangat penting adalah hakikat penciptaan alam. Eh. Ini adalah daripada surah Al-Baqarah. Okey. Boleh baca. Okey. Yang penting yang saya nak highlight dekat sini adalah Allah sentiasa berulang-ulang sebut di dalam Al-Quran Terdapat tanda-tanda kebesaran dia Pada alam Cuma nak dapat situ Kena bagi orang yang memikir Kadang-kadang dia pakai perkataan Memikir, kadang-kadang melihat eh. That's why Kalau tengok kita punya uh, STEM Lab UMP Kita ada STEM kita tu Kita letak Sebagai see, think uh, Explore and marvel eh. Kita letak itu sebagai cycle sebab kita perhatikan alam, kita explore, kita fikir pasal alam tu, kita akan sampai ke satu puncak ketakjuban kita tu kepada hakikat penciptaan uh, alam oleh Allah sendiri. Okey. Jadi uh, perkara ini penting ambil dalam minda semua yang kita akan discuss hari ini dia akan berkait balik dengan perkara ini. Okey. Sebelum kita mula, okay, yang ni sedikit uh, exercise. Okay? Jadi semua boleh menggunakan komen sama ada di uh, Facebook ataupun di YouTube. Matchkan gambar yang ada dekat depan saya ni. Saya kecilkan saya sekejap supaya tak mengganggu. Okey, kecik sikit je. Okey, jadi dekat sini ada uh, enam gambar. A, B, C, D, E, uh, F. Okey. Match kan? Saya tak cerita lagi match tu disebabkan apa. Okey. Uh, cuba match kan? Berdasarkan pemahaman masing-masing ke. Okey. Cuba match kan? Contohnya, rasa macam gambar A berkait dengan gambar B. ya Tulislah A, B. So, A, B, C, E, D, F misalnya. Okey. Ataupun uh, A, E. Okey. Cuba tulis dekat ruang komen. Macam mana uh, anda matchkan uh, di antara gambar-gambar yang ada di depan ni? Saya buang gambar saya sekejap supaya jelas. Okay, cuba matchkan. Uh, okay, okay, saya dah kecil lah dekat sini. Okay, matchkan dan apa yang uh, anda rasa yang mana paling match? Okay, saya akan tengok uh, respon. Okay. Dan dari situ kita uh, sambung kita punya discussion. Okay. So, semua dah uh, buka. Eh. Tengok. Perhatikan. Yang pertama ni ada gambar uh, orang yang menyelam. Eh. Orang menyelam. Yang kedua tu ada seekor burung. B. C adalah uh, itik. Okay. D. Okey, D ini adalah gambar titisan air uh, dan juga titisan darah. Uh, e adalah gambar uh, sebuah uh, jet pengebom dan F adalah gambar daun satu daun uh, daun daun keladi lah senang cerita daun Okey. Okey. Uh, Baik, okey. So, saya tengah uh, tengok komen. So, uh, Dr Nurul ada sebut contohnya A dan c berkait misalnya. Okey, saya ulas dulu, eh, yang Dr Nurul sebut. Yang lain boleh terus. Eh. Kita akan ada uh, sesi uh, komen di Facebook dan juga di YouTube ni banyak kali sepanjang uh, proses ini. Sebab bila kita buat program biomimikri di UMP selalunya saya akan edarkan kertas ni. So kita panggil 30 pelajar, 30 kertas kita bagi dan berpusinglah mencari pasangan masing-masing berdasarkan apa yang uh, dirasakan. Okey. Okey, baik. Fa Izudin. A dan C, A dan C. Saya besarkan sikit. So, Faizuddin rasa A dengan C, uh, B dan E, B dengan E, dan juga uh, D dengan F. D dengan F dan Aisyah. Aisyah pun sama. Sama pendapatnya dengan uh, Faizuddin. Okay, seperti komen kat bawah ni. Okay, Alhamdulillah. Okay. Uh, yang lain jangan takut untuk mencuba. Eh. Uh, salah tu biasa eh? dalam kita belajar ni kita pembelajaran paling baik lah yang saya tengok eh, adalah belajar dari kesilapan so jangan takut cuba ok jadi kita ulas sikit so A dengan C kenapa A dengan C rasanya ok dekat sini agak jelas eh? contoh yang pertama saya tunjuk kat sini adalah contoh biomimikri yang paling ketara obvious eh? obvious Daripada uh, kaki uh, itik, itik ke uh, angsa ke platypus ke, dia mempunyai webbed feet, eh? katak misalnya. Okey, jadi manusia mendapat ilham untuk mencipta uh, kasut yang boleh dipakai ketika kita bergerak di dalam air. Okey, B dengan E adalah jet pejuang. Yang uh, mimi eh mimi uh, rupa burung yang di atas ni burung ni adalah burung uh, falcon. okey ini adalah bomber eh? uh, jet uh, pengebom. Dan D dengan F tepat sekali ya eh? untuk uh, kedua-duanya tepat sekali D dengan F adalah uh, D ini D ini adalah uh, plaster yang dicipta supaya mempunyai permukaan yang menghampiri permukaan pada daun keladi. Okey. Yang mana dia mempunyai structure, eh, structure yang sangat uh, tajam tapi halus eh, tajam-tajam yang halus menyebabkan titisan air itu tak berjaya melekat. Eh. Ini bukan licin eh, dia sangat uh, kasar kalau kita zoom in tengok melalui mikroskop, dia sangat kasar. Dan titisan air itu tak dapat me melekat. Okey. Dan manusia mengambil ilham dari perkara-perkara uh, tiga ni lah. Kaki itik ni, burung dan juga tekstur permukaan daun keladi untuk menghasilkan barang-barang uh, yang kita perlu. Okey. Okey, Suliana. Terima kasih. Okey. Jadi, saya teruskan kepada... Slide saya yang seterusnya. Ini adalah jet pejuang, sorry, jet pengebom tadi. ya eh? Jet pengebom yang mimik. Eh? Kalau kita tengok keratan dia daripada tepi, dia menyerupai uh, burung falcon yang tadi. Okey. Kenapa manusia buat begini? Dan inilah yang kita namakan sebagai biomimikri. Uh, biomimikri adalah satu kaedah penyelesaian masalah dengan mengambil inspirasi dari alam sama ada haiwan ke tumbuhan ke planet ke udara ke daun misalnya macam-macam alam ni boleh uh, memberi kita pelbagai inspirasi untuk kita selesaikan masalah-masalah kita okey jadi okey untuk yang kedua ni saya harap lebih ramai yang uh, cuba eh So saya akan buka sekarang, ada A, B, C, D, E, F dan cuba uh, listkan macam tadi. Okay. Dan saya harap kali ini lebih ramailah yang uh, cuba matchkan di antara gambar-gambar yang ada dekat sini. Seperti yang dah diterangkan tadi, biomimikri adalah uh, proses penyelesaian masalah yang mengambil inspirasi daripada alam jadi, sebenarnya tiga gambar uh, yang tadi dan juga yang ini adalah alam dan tiga gambar lagi adalah ciptaan manusia. Okay. Jadi, matchkan di antara gambar yang mana ciptaan manusia match dengan uh, alam yang mana dia ambil inspirasi daripadanya. Okey, saya kecilkan diri saya. Okay, jadi kita ada A itu uh, satu gambar yang di sebelah kanan dan juga uh, baju renang, eh, baju renang. B adalah satu bangunan yang berada di Zimbabwe. C adalah busut, okay, tak pasti busut an anak-anak atau busut semut. D adalah uh, ikan, ikan apa ni? Ikan jerung. E adalah kelawar dan F adalah satu diagram uh, yang mana ada manusia memegang tongkat. Okey, Z liu. Faizuddin. Faizuddin A dan D. A dengan D. Okey, A dengan D, atas dengan bawah ni, ya. Yeah. Okey. Uh, B dengan C. B dengan C. B dengan C. Dan juga dia besarkan diri saya jap. Dan juga, last sekali, E dengan F. Bagaimana orang lain pula? A, D, B, C, E, F. Z, Liu. Terima kasih. Uh, Maizura. A, D, B, C, E, F. Sama. Okey. A, N, D, Siti Rawdah. A, N, D, F, N, E. Dan B, N, C. Okey. Sama. So, ada empat jawapan dan semuanya merujuk pada benda yang sama. Ya. Yeah. Betul eh? Uh, tepat sekali. Yang ni adalah uh, texture uh, kulit ikan jerung eh. Ikan jerung ni dia mempunyai texture kulit yang uh, kasar. Siapa yang pernah pergi ke ke, pernah seluk tangan, bukan ikan jerung eh. Seluk tangan untuk merasa kulit ikan pari. Uh, okay. Ataupun mak ada beli ikan pari atau mak ada beli ikan jerung yang kecil tu. Cuba rasa Tekstur dia kasar. Eh? Tekstur dia kasar. Dan tekstur kasar tersebut uh, bagus. Dia ada uh, hydrophobic punya uh, karakteristik. Uh, eh? Uh, hydrophobic ni uh, air tak melekat sangat. Dan dia sesuai dijadikan uh, suit untuk berenang. Ada kontroversi sebenarnya kisah ni. Di mana brand Speedo ni dia membuat uh, suit yang menyerupai shark skin. Dan sekarang ni dah di-ban lah sebab dia uh, kurang mengukur uh, atletik ability uh, atlet tersebut lebih kepada teknologi. Okey, B dengan F uh, sesuatu so yang menarik kita akan tengok nanti dan A, E dengan F ni adalah teknologi yang kita adapt eh. Dalam tongkat ni ada teknologi yang mana dia sentiasa bergetar, mengeluarkan bunyi dan dari bunyi itu kita tengok dia punya echo pantulan dia eh? dan dari situ kita tahu lah ada apa. So, ini dipanggil echolocation. Eh? Echolocation kita adapt daripada uh, satu-satunya mamalia yang boleh terbang eh, selain daripada manusia iaitu uh, bats. Bats merujuk kepada kelawar dan juga uh, keluang. Okay. So, saya uh, bawa semua untuk tengok dulu uh, tentang bangunan ni bangunan yang berada di Zimbabwe. Okey. Ah uh, biomimicry ada uh, tiga tahap. Okey, tahap pertama adalah uh, meniru bentuk apa yang ada di alam tu. Kita tiru bentuk daun ke, kita tiru uh, bentuk kepala laba-laba ke. Okey, kita tiru bentuk atau kita tiru texture dia, something physical, eh. Yang kedua, kita boleh tiru proses. Okey, contohnya kita nak tiru proses uh, uh, macam mana uh, ikan bernafas. Eh? Ataupun kita nak uh, tiru proses macam mana uh, daun bergerak berdasarkan uh, angin untuk menjana tenaga misalnya. Ataupun kita tiru uh, ma uh, macam mana fotosintesis berlaku. Itu adalah kita tiru proses daripada alam. Okey, yang lagi tinggi, eh, tahap yang uh, lagi kompleks adalah kita meniru ekosistem. Hubungan sesama spesies. Ma maksudnya macam mana, uh, contohnya semut berkomunikasi dengan semut. Okey. Atau macam yang saya dan uh, rakan saya buat, eh, Dr. Herwan dengan yang lain adalah kita tengok macam mana hubungan di antara tritip untuk menyelesaikan masalah. Atau kita boleh tiru habitat dia. Contohnya Tadi tu adalah Isgate uh, punya bangunan. Ada uh, tiru uh, the whole ecosystem busut tersebut. Okey. Ini adalah tiga. Biasanya yang kita akan tengok adalah yang bawah ni lah. Tapi tak ada masalah. Eh, dalam penyelesaian masalah, boleh tengok proses dan juga boleh tengok ekosistem. Okey. Seterusnya, kita main lagi. Okey. Jadi ini ada gambar. Okey. Cuba matchkan gambar ini. Saya buang dulu gambar saya. Okey. Ada A, B, C, D, E, F macam tadi juga. Uh, A itu adalah uh, sayap kapal terbang. B adalah burung. Okey, burung apa tu? C adalah uh, burung burung pungguk okey ataupun owl ban owl d adalah uh, gambar kereta api dekat stesen d eh e adalah a uh, turbine wind turbine punya blade dan f adalah ikan paus okey mamalia yang uh, berada di dalam laut. Eh. Okay. So, yang ni uh, tidak begitu obvious. Okay. Selalunya kalau kita buat program pun sampai yang di sini agak uh, agak lama. Ha, uh, kalau saya buatlah uh, 30 orang mencari masing-masing tu selalunya yang di hujung tu tinggal dalam 8 tu uh, Adalah ada lah ni. Ada beberapa gambar di sini. Ada dalam grup tu. Jadi, okey. Menarik. Uh, okay. Falfazli Yus Jusuf. Eh? BD. BD. Burung. Burung. Burung ni dengan uh, Ketapi kata P. A, C. A dengan C. Okay. Sayap dengan uh, burung pungguk. Dan juga E, F. Okay. Winterbine. Okay. Alright terima kasih kita tengok nanti a uh, leader leader ac sama df okey okey yang ni menarik sebab dia samakan a uh, mungkin tengok muncung kan muncung uh, ikan paus hampir sama dengan muncung a uh, ketapi okey dan juga be be Uh, mungkin blade ni macam paruh burung di atas. Okey, nanti kita discuss. Uh, Mat Rizal, BD. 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 Okey. Oh, ini rasanya sama macam uh, Fafazli tadi. Terima kasih. A dengan C. B, D, E dengan F, C, T, Raudah. Okey. Afiqah uh, A dengan E. Ah, menarik ah uh, ni dengan ni okey d dengan f okey d dengan f okey sama macam uh, leader tadi siapa ni nama leader nak panggil pun susah dan juga bc okey azri idris ac b e uh, d, f okey okey kita discuss okey kita discuss sekarang Okey, yang pertamanya kita akan tengok. Okey, pertamanya terima kasih semua yang menjawab ini. Uh, saya ucapkan terima kasih. Okey, saya nak zoom in kepada belit tadi. Sebab gambar tu mungkin tak jelas. Okey, jadi bila saya zoom in di sini ya. Okey, kalau tengok belit ni dia tak sama macam blade biasa. Eh. Blade ni ada gigi-gigi dia. Okey. Okey, gigi-gigi ni apa dia? Gigi-gigi ni kalau kita zoom in eh? dia macam ni rupa dia. Dan yang ni adalah gambar yang diberi oleh company yang mengeluarkan tebain begini yang diilhamkan dari ikan paus ni tadi. Nampak? Uh, saya zoom in di sini. Zoom in. Okey. Nampak di sini. Okey. Ada lekuk-lekuk dekat sirip ni. Turn out eh. Bagi ikan paus bongkok eh. Ikan paus bongkok ni. Humpback. Uh, whale. Okey. Dia bila dia berenang di dalam laut. Okey. Yang gigi-gigi uh, itu menyebabkan dia lebih mudah membelah air eh? so hidrodinamik hidrodinamik lebih baik jika ada benda begini untuk itu syarikat yang buat wind turbine tu tadi keluarkan satu bilah yang mempunyai gigi-gigi begini supaya apa supaya dia dapat membelah angin dengan lebih baik so dia ambil konsep hidrodinamik apply untuk aerodinamik Okey, bila membelah angin dengan lebih baik, kita akan dapat efisiensi yang lebih baik dan juga kita dapat mengurangkan bunyi. Okey, itu adalah uh, contoh yang di bawah ni. Sebenarnya, konsep yang sama berlaku, hampir sama, konsep yang hampir sama berlaku pada gambar A dengan C. Ramai-ramai yang jawab A dengan C, betul ya. Eh? Uh, bila nak buat uh, kapal terbang, uh, engineer cuba tengok pada... Uh, burung mana yang mengeluarkan bunyi yang senyap eh dan turn out burung yang paling senyap adalah uh, burung hantu ataupun burung pungguk eh owl uh, yang mana uh, feather dia tu dia punya bulu pelepah mempunyai bentuk yang macam ni di hujung okay. bentuk yang macam gini ni kalau kita tengok uh, saya kata bang banyak yang macam ni sekarang akan membelah angin dengan lebih baik dan mengurangkan turbulence. Okey. Jadi uh, betul A dengan C adalah benda yang sama cuma kalau siapa yang memilih D dengan C pun ada kaitan sebenarnya. Memang D ni banyak dikaitkan dengan burung ni eh, burung pekaka ataupun burung uh, raja udang disebabkan a uh, designer dia, designer kereta api laju dekat Jepun ni yang dipanggil Shikan Sen adalah uh, salah seorang designer dia tu adalah bird watcher dia rajin me memerhatikan uh, bu burung dan ada tiga burung yang diinspirasikan untuk menjadi Shikan Sen ni ok baik jom nanti kita akan tengok Shikan Sen tu cuma sekarang ni ramai dah tengok dekat masjid ataupun beberapa tempat yang mempunyai dewan yang besar, mempunyai kipas gegasi ini. Ya. Kipas gegasi ini ataupun high volume, low speed uh, fan. Perhatikan apa yang ada di sini adalah gigi-gigi macam yang tadi dan juga di sini. Nampak tak yang warna kuning? Yang warna kuning di sini, ini adalah bentuk yang macam Sayap kapal terbang tadi. Okey. Ini adalah adaptasi-adaptasi uh, yang kita ambil ilham daripada alam. Mungkin designer yang ni dah membuat uh, iteration design eh, dalam uh, product development. Selalunya kita taklah memikirkan design sesuatu tu dari awal. Macam iPhone lah. iPhone yang baru ni bukanlah dia buat daripada scratch nak keluarkan iPhone 13 tak daripada iPhone 1 tu dah ada desain-desain yang dia incremental update. Eh. Okay, jadi mungkin, uh, designer ni tak tahu pun yang asalnya benda tu berasal daripada alam, daripada burung hantu. Super juga ni. Saya tak pasti sama ada dia tahu ini menghampiri kepada uh, desain uh, seperti uh, ikan paus tadi. Okay. Cuma ini adalah Uh, sumbangan alam kepada kita yang kita boleh uh, tengok. Okay, seterusnya yang nak diceritakan tentang uh, shikan sen tadi. So untuk ini kita akan tengok uh, satu YouTube lagi, satu YouTube tentang bagaimana uh, shikan sen diinspirasikan oleh uh, tiga jenis burung. Baik, okey, itu ceritanya tentang bagaimana uh, tiga burung menginspirasikan penyelesaian masalah kepada si yang yang baru lah taklah bagus sekarang ni, tapi satu masa dulu dia baru. Jadi uh, kita akan tengok macam mana pemikiran-pemikiran uh, untuk uh, menghasilkan idea-idea tentang biomimikri ni. ini. Okay. Cuma sebelum itu, kita kena tengok dulu yang terakhir. Okay. Yang terakhir, uh, cuba uh, match kan dan letak di ruang komen. Okay. Gambar yang A itu, um, uh, gambar orang memanjat. B adalah sebiji kereta. C adalah anjing. D uh, seekor ikan E adalah um, kadang orang panggil Zem on okey cuma di di dalam bahasa uh, komersial commercial disebut sebagai velcro dan F adalah um, cicak okey jadi saya akan monitor Uh, AC okay, daripada Suliana AC ni yang tadi kot AC DB Okey, ok betul-betul okay, yang, yang ni, betul-betul AC uh, orang manjat dengan anjing uh, DE adalah uh, di B ya, eh? di B kereta dengan ikan. Okey. Dan juga uh, E dengan F velcro dengan uh, cicak. Okey, Faizuddin. Faizuddin uh, teka E dengan F. Okey, E dengan F. Okey. B dengan E. B dengan E. Uh, B dengan Yes, B dengan E. Kereta dengan velcro. C dengan D. Okey. Terima kasih. Uh, Afiqah. B, C. Okey. Kereta. Dengan ikan. A e dengan F. Sama macam uh, Faizuddin. Dan juga uh, C dengan E. Okey. Wong Korcai. Okey, terima kasih. AF sama. BC sama. DE. Okey, ramai memilih ya, yang tu. Okey, ro Rohana ada A dengan D. A dengan D. Okey. E dengan F. Okey, sama macam. E dengan F sama macam siapa tadi? Suliana tadi. Dan juga B dengan C. B dengan C. Kereta dengan anjing. Okey. Uh, Muhammad Syafiq Ibaka A dengan F. Itu je. Okey. A dengan F. Terima kasih. Uh, okey. Alright. Saya rasa okey terima kasih semua yang yang uh, yang menjawab. Okey. Dari sini kita tengok eh. Kita tengok uh, bagaimana inspirasi alam eh di sini gambar yang C D dan F adalah gambar daripada alam dan juga A B dan E adalah uh, ciptaan manusia so ya yeah, uh, B dengan D ramai yang meneka tu memang kereta ni di, uh, dicipta mengikut ikan ikan ya eh. ikan ikan ni nampak petak uh, tapi dia punya hidrodinamik kuat bagus jadi kereta Mercedes ya eh, dicipta berdasarkan ikan ni. Saya pun lupa dah nama ikan ni. Coffin Fish ke apa nama dia. Okey. Dan dia warnakan pun lebih kurang. Okey. A dengan F. Ramai yang kata A dengan F. Uh, betul. A dengan F adalah uh, related. Eh? Sebab uh, cicak mempunyai tapak kaki yang uh, boleh melekat dengan uh, ...pada permukaan seperti kaca. Kalau kumbang... ...kumbang atau serangga-serangga yang biasa... ...dia boleh melekat... Eh, ...kakinya banyak cangkuk... ...dan boleh melekat pada permukaan... ...seperti langsir, fabrik... Eh. ...tapi tidak pada kaca. Okay, cicak agak... ...special... ...dia boleh melekat pada kaca. Jadi, uh, ini antara... Uh, ...inisiatif daripada manusia cuba imitate cara pegangan uh, cicak untuk uh, melekat pada kaca dan boleh digunakan untuk memanjat bangunan eh C dengan E uh, memang related sebabnya adalah designer asal Velcro memang bawa anjing dia pergi berjalan dan uh, tersangkut eh benda-benda ni tersangkut pada anjing dia ada yang kata benda tu burst ada kata benda ni uh, bedok. Okey, kalau di Malaysia kita ada pokok-pokok yang selalu melekat dekat uh, kain ataupun uh, kaki seluar tu. Okey, tapi bukan kemuncut. Okey, yang yang bulat-bulat macam nilah. Okey, jadi Velcro ni adalah satu benda yang menarik eh. Saya tunjuk uh, dulu Velcro. Okey, ini contoh uh, Velcro yang dah diubah suai eh. Okay. yang mana dia mempunyai satu permukaan yang tajam. Okey. Dan juga satu permukaan yang uh, lembut dan macam baldu eh. Actually, yang di sini ada banyak cangkuk eh. Kalau kita zoom in dia, kita tengok banyak cangkuk dan yang di sini ada banyak uh, loop eh, gelung-gelung. That's why bila dia melekat eh. Contohnya macam ni. Okey. Jadi, dia senang melekat. Dan ini prinsip asas Velcro yang diilhamkan daripada kisah anjing dia tadi pada tahun 1941. Oleh uh, seorang inventor yang bernama uh, Josh di Mestral pada 1941 bila mana dia bawa anjing berjalan bila balik tu ada banyak uh, tumbuhan yang tadi benih-benih tumbuhan tu yang dinamakan burst, melekat pada kain dia dan juga pada bulu anjing dia. Maka dia pergi ambil um, mikroskop dan tengok apa yang ada pada burst. Pada burst tersebut ada banyak cangkuk, cangkuk-cangkuk eh? seperti yang saya sebut tadi. Dan pada fabric dan juga bulu-bulu uh, anjing dia, ada banyak gelong, eh? loop. Jadi cangkuk dengan gelong ni, bila rapat tu, dia senang melekat. Jadi dia ambil perkataan uh, Perancis uh, untuk loop tadi dan juga perkataan Perancis untuk hook digabungkan menjadi velcro. Pada tahun 1959, dia dapat uh, buat company lah yang menjual benda ni dan kita pakai sampai sekarang. Eh. Kasut kita pakai, saya pakai untuk kabel management. Okay. Uh, satu nasihat eh, kepada adik-adik uh, murid sekolah. Perhatikan berapa lama eh, daripada penemuan satu ilham pada tahun 1941 sehinggalah dapat dikomersialkan pada 1959. Okay. Bukannya kita dapat satu ilham dan uh, minggu depan kita dah boleh jual. Tidak begitu. Eh bila ada satu idea okey pegang idea tersebut okey cari investor ke cari a uh, carilah uh, cara untuk idea tu di convert ke dalam bentuk a uh, commercial okey dan proses ni bukanlah proses yang cepat eh. jangan jangan gopoh dalam membuat perkara ni okey protect idea betul-betul dan, uh, dan tengoklah kisah ni eh sekarang ni semua orang pakai velcro okey Andai kata uh, benda ni satu uh, jariah. Eh, penemuan kita yang kita bagi kepada manusia. Eh, dan banyak pahala kita akan dapat. Eh. Sebab dipakai orang setiap hari sekarang ni. Eh. Okay. Uji diri. Okay. Jadi saya akan play uh, satu klip video. Eh, dan uji diri untuk uh, cerita ni. Eh, cerita June ni. Eh. Ada satu kapal yang dinamakan Ornithopter. Okey. Apakah haiwan yang menilhamkan Ornithopter ni? Okey. Jadi, saya buka dulu uh, video dia. Baik. So, cuba teka haiwan apa yang menginspirasikan uh, pergerakan uh, ornithopter ni. Eh. Masa, ok, dan tulis di ruang komen. Ok. Patung, patung. virus Rizal, patung. Afiqah, patung. Balkis, patung. Ok. Teka lagi. Saya nak tengok lebih ramai yang meneka. Ini dah boleh. Okay. saya balik kepada uh, slide saya. Teka lagi, haiwan apa yang mengilhamkan uh, kapal tadi tu? Okey. Uh, masa uh, buku ni ditulis, eh, dah lama buku ni ditulis, uh, dia sebut pasal on The doctor tu, tapi macam um, banyak penulisan yang dulu, eh, Lord of the Ring ke... Tak ada lukisan. Penulisan datang sebagai penulisan. Jadi disebutkan Ornithopter ni... ni Berdasar daripada... Dua perkataan eh... Yang bermaksud... Uh, aircraft... Dan juga burung. Okay. Maksudnya ditulis oleh penulis... Adalah... Dia membayangkan eh... Untuk travel di tempat... Yang dunes tu... Yang macam desert tu... Perlu ada satu... Uh, aircraft... Yang mana dia boleh menggunakan sayap eh. Dia tak macam dia sayap dia bergetar. Uh, bukannya sayap dia macam kapal terbang. Okey. Okey, jadi di sebut begitu dan bila cerita ni di shoot eh, dibuat tahun ni dia release uh, ini adalah uh, director punya uh, gambaran tentang On The Doctor So pepatung Okey Faizuddin uh, birds, bats and insect. Menarik. Sulena tuyup. Okey, <laughs> tuyup. Pak tanya, ah, apa itu tuyup? So, Sulena tolong jawab dekat komen, apa itu tuyup? Ramai yang bertanya. Okey, Nora Azriza, okey dragonfly. Afika Ah, teka maybe belalang, okey. Bagus eh kita eh, kita cuba. Uh, meneka dan saya rasa ada juga belalang punya uh, elemen diambil dalam uh, cerita tersebut. Okey. tu itu pepatunglah. Okey. Uh, okay. Jadi, saya tunjuk satu uh, gambaran ya. Sebab ramai yang mengatakan dia yang ada pepatung. Cuma, ini pepatung. Yang di sebelah kiri saya adalah pepatung. Dan pepatung kalau kita perhatikan dia tak boleh lipat sayap dia sedangkan uh, Ornithopter tadi ditulis eh dia boleh melipatkan sayap dia sayap dia boleh dilipat uh, dan dilipat ke belakang eh dia macam dia ke belakang okey jadi haiwan yang lebih rapat eh, kepada tersebut, uh, Ornithopter tersebut adalah damselfly damselfly dia lain dengan dragonfly tapi kita sebut dalam bahasa Melayu dia... Uh, ...agak sama. Uh, perpatung jarum. Siapa yang rajin pergi dekat... Uh, ...air terjun misalnya... ...boleh nampaklah... Uh, ...damsel fly ni... ...perpatung jarum ni. Uh, sebab dia suka kawasan berair. Memang suka sukalah kawasan berair. Uh, dan kita kena jaga sekarang ni... ...perpatung dah banyak... Uh, ...kurang eh. Terutamanya perpatung merah. Kalau... Uh, 30 tahun lepas, banyak eh. Banyak kita jumpa pepatung merah ni. Sekarang ni dah sangat-sangat jarang kita jumpa. So, kena jaga uh, pepatung kita. Okey. Patung ni haiwan yang uh, carnivore eh. Dia menangkap nyamuk yang di udara eh. Itu kehebatan ni. So, damselfly ni. Ini yang uh, menginspirasikan director tadi. Okay. Sama ada penulis buku yang asal. Uh, terinspirasi dengan haiwan yang sama atau tidak Kita tak tahu Kita tak tahu eh? Sebab dia tulis begitu saja uh, Cuma damselfly antara uh, Bagus dia, uh, bukan bagus lah uh, Cirinya yang berbeza adalah Selain daripada dia uh, Boleh lipat Dia punya sayap Dia juga mempunyai mata yang jauh eh? Di antara dua mata tu Dia jauh okay. So ini uh, damselfly Okay So, terima kasih semua yang uh, yang uh, masuk dan dan komen eh. Ah uh, Zaiha pun kata pepatung, okey. Betul pepatung tapi kalau kita spesifikkan dia adalah uh, pepatung jarum eh. But, sebut pasal bahasa Melayu eh nama-nama haiwan ataupun tumbuhan bahasa Melayu, saya sarankan eh, uh, kepada semua sebenarnya untuk join group-group dekat Facebook. Ada banyak group tentang pencinta alam ni. Eh ada yang tengok burung, ada yang tengok uh, apa uh, reptilia, ada yang tengok serangga dan kita ketandusan uh, bahasa Melayu dalam tu. Ramai tak tahu sebenarnya. Contohnya haiwan ni, ramai tak tahu uh, kita tahu dia damselfly. Dalam grup akan sebut dia damselfly, tapi kita tak tahu dia berpatung jarum. Super dengan burung. Okey, grup pencinta burung kita ada banyak dekat Malaysia ni. Uh, tapi, kerap kali, burung tersebut uh, disebut nama dia dalam bahasa Inggeris. Dan, susah nak mencari. Ya. Susah nak mencari uh, nama bahasa Melayu dia tu. Okey? Jadi, saya sarankan uh, join grup-grup sebut dan kita uh, membudayakan mencari nama bahasa Melayu untuk di-share. Okey? Zahah Lebah. Okey. Menarik. Sebab Lebah, saya rasa disebabkan... Uh, sayap yang bergetar dengan cepat. Betul, Zahar? Okey. Uh, kita pergi ke yang seterusnya adalah power dive. Power dive adalah salah satu ciri uh, ornithopter dalam cerita dun tu. So, saya akan tunjuk uh, power dive dan fikir haiwan apa yang buat macam ni. Buat power dive ni. So, itu power dive. Yang mana dia tutup sayap dia untuk menjunam dengan uh, sangat pantas. Eh? So, haiwan apa yang uh, bersifat demikian? Yang mengamalkan power dive ni? Okay, terbuan. Falcon. Oh, jo. Falcon, helang. Uh, dragonfly. Okay, dragonfly. Okay mungkin yang tu yang atas. Ong. Uh, nyamuk. Ya. Mungkin okay, daripada syafi'i nyamuk. Afikah burung. Virus burung bangau. Okey. Saya tak pasti burung bangau. Saya tak pernah tengok. Helang. Eh. Faizuddin. Helang. Sam. Sebelum ni dah ada dah helang satu. Fa Fazli pun helang. Ahmad Johari Falcon. ah patong. Eh. Balkis patong. Burung layang-layang. Okay. Fel, uh, seperti yang kita discuss tadi, pepatong ni dia tak boleh uh, tutup sayap dia. Tutup sayap dia sentiasa terbuka. So, bukan pepatung. Uh, burung layang-layang. Okay. Burung pekaka. Oh, menarik. Hmm. Okay. Saya tak terfikir. Mazurina. Burung pekaka memang dia dive ke dalam air. Eh. Uh, cuma saya tak pasti dia punya sayap macam mana. Helang, Okey, Ramai yang mengatakan uh, helang. Okay, uh, di sini uh, haiwan yang paling uh, rapat eh, dengan uh, aktiviti sedemikian adalah seperti yang Ahmad Johari sebut itulah, eh, Peregrine Falcon. Okey, Peregrine Falcon adalah uh, haiwan paling laju uh, di dunia. Okay, Reverend Ren, Peregrine Falcon, good. Okay. So, dia adalah haiwan paling laju di dunia. Tapi, kelajuan dia tu bukan waktu dia terbang macam biasa. Eh. Dia ada satu uh, kelajuan yang hanya dapat dicapai. Eh, lebih kurang dekat 400 km sejam. Ketika dia buat power dive. Maksudnya, dia kuncupkan sayap. Dia bawa dia punya ekor. Bagi streamline. Kaki pun lipat ke belakang. Dan dia akan dive. Selalunya dia buat begini untuk menangkap burung eh. Perbezaan dia antara burung helang biasa eh, dengan falcon adalah uh, falcon ni dia kecil of course satu dia kecil dan dia uh, adalah mid air hunter. Dia uh, dia tak tangkap haiwan dia banyak dekat tanah. Dia banyak tangkap uh, mangsa dia yang sedang terbang. Okay, jadi dia uh, kalau kapal terbang ke air to air combat lah eh dia perlukan kelincahan dan kadang burung yang dia tangkap tu pun burung yang lincah juga eh, so dia perlukan kelajuan yang sedemikian so dia adalah haiwan uh, terpantas dan dia buat power dive ni Dan uh, yang satu yang menarik eh, dalam biomimikri ya eh, bila kita perhatikan rupa bentuk uh, burung ataupun yang mana-mana membuat power uh, power dive ataupun uh, naik dengan halaju tinggi secara rapid eh sama ada dia macam ni ataupun dia macam ni okey paruh dia sentiasa bengkok banyak sama macam uh, kapal terbang yang satu masa dulu popular lah eh dia, uh, yang macam uh, Concorde eh dia memang uh, muncung dia ke bawah okey sama macam uh, burung ni. Sama macam uh, yang tadi tu. Uh, bomber tadi ya. Eh? Stealth bomber. Muncung ke bawah ni penting supaya kita nampak. Nampak kat mana kita tuju eh. Kalau muncung kita straight eh. Paruh yang straight. Uh, kita tak nampak banyak eh. Dia, dia cover vision. That's why uh, burung ni bila dia dive dengan sangat laju. Dia perlukan paruh yang uh, ke bawah tersebut. Okay. Dan yang ni menginspirasikan benda-benda power dive macam penulis tadi eh? ini bukanlah uh, datang daripada director Dune uh, per se sebab dia memang ditulis oleh penulis asal buku Dune uh, yang dia tulis dekat situ uh, Ornithopter boleh lipat dia punya sayap untuk menjunam dengan sangat laju okay so that's power dive okay. So, kita dah tengok beberapa uh, uh, contoh-contoh biomimikri yang kita ada dan juga saya tunjuk beberapa science fiction yang uh, boleh kita tengok sebagai inspirasi daripada alam. Cuma, dalam memikir, memikir penyelesaian masalah, macam mana kita nak dapat idea daripada alam tersebut? Eh? Salah satu cara adalah yang diberi oleh uh, Biomimikri Institute eh, boleh pergi website dia. Ya. Saya ambil daripada Biomimicry Institute. Lupa tulis kredit Okay. Di mana dia gariskan ada enam uh, tahap atau enam step untuk kita menyelesaikan satu masalah dengan cara uh, biomimicry. Okay. Di sini, ya, terutama pada step uh, dua dan tiga ini, Amat bagus kalau kita ada orang yang pencinta alam dalam tim menyelesaikan masalah kita. Sama macam Shikan Sen tadi, ada engineer dia yang suka tengok burung. Jadi, siapa-siapa yang cuba menyelesaikan masalah, cuba kita dekat dengan orang-orang yang dekat dengan alam. Eh? Naturalist, biasa dia, dia namanya naturalist. Kadang berdasarkan minat, kadang memang kerja dia begitu. So, 6 adalah define, biologize, discover, abstract, emulate and evaluate. Okey, saya tak translate dalam bahasa Melayu uh, disebabkan dia datang direct daripada Biomimicry Institute, okey, dan saya tak ada ubah apa-apa. So saya give credit banyak kepada Biomimicry Institute. Okey, step yang pertama adalah define mana. Alright. Okey, define adalah kita kena tulis masalah tersebut yang kita ada di alam manusia. Eh? Manusia punya masalah. Kena tulis siap-siap. Okey. Kemudian, biologize adalah kita translate masalah tersebut ke dalam bahasa alam. Eh? Kita boleh tanya nature lah. Tanya nature. That's why dekat sini uh, sangat membantu kalau kita ada rakan-rakan yang suka kepada alam. Dia akan mudah nak translate masalah manusia kepada bahasa alam. Yang ketiga adalah discover dekat sini dah ada masalah tadi, masalah yang ada dekat alam tu jugalah. Kita discover, mencari dan kita jumpa eh, organisma ataupun planet ke ataupun kaedah pergerakan angin ke yang berjaya menyelesaikan masalah yang biologis ini tadi. Bila kita dah jumpa, abstract adalah uh, proses di mana kita tarik ciri-ciri ya. Eh? Ciri-ciri yang ada pada uh, benda yang kita jumpa dekat discover tadi. Katakan kita discover katak untuk menyelesaikan masalah A. Okey, so apa ciri-ciri katak tersebut yang dia dapat menyelesaikan masalah A? Okey, uh, kaki dia uh, ada webbed feet, badan dia, cara penafasan dia misalnya. Okey, so kita tarik ciri-ciri tersebut. Okey, dan seterusnya kita emulate. Ciri-ciri tadi berada dalam alam, dalam nature. Belum tentu ciri tersebut dapat ditarik ke uh, manusia punya masalah. Memang kerja designer lah ni. Nak, nak tukar daripada ciri-ciri tersebut kepada uh, emulate, kepada uh, manusia punya solution. Uh, contohnya webber fit tadi, okay. So macam mana nak jadikan webber fit kasut dalam yang pertama very obvious uh, boleh pakai plastik, okay, boleh pakai apa material lain. So macam mana nak buat? Macam mana nak bagi dia masih ada uh, flapping punya ciri. So itu semua kita boleh uh, buat dalam emulate, Seterusnya last sekali adalah evaluate. Evaluate adalah kita uji. Uh, apa yang kita reka tadi kita uji kalau masa uh, program biomimicry di UMP yang kita buat kita buat semua ni murid-murid eh, akan lalu semua proses ni dan selalunya sampai ke emulate emulate ni dia lukis dan siapa yang rajin dia pergi sampai ke 3D printing Okay dah 3D printing kita boleh evaluate lah cuma selalunya masalah tu agak kompleks untuk di evaluate uh, pada masa yang terdekat jadi uh, selalunya kita sampai ke sini sahaja ok tapi dalam menyelesaikan masalah sebenar ada perangkat kita memang kena sampai ke uh, evaluate ni tadi memang kena uji dan seterusnya dia berbentuk spiral lah eh. bila kita dah uji tersebut kita mungkin dapat masalah baru ataupun kita tahu uh, benda ni tak cukup baik. Jadi kita kena improve somewhere. So nak improve somewhere tu macam mana? Okey, dia pergi kepada define balik. And then pergi balik. So uh, benda ni berterusan eh, berterusan. Jadi kita buat satu uh, contoh masalah. Eh? Contoh masalah dan saya minta ramai-ramai untuk fikirkan saya bagi satu contoh masalah dan kita fikirkan macam mana nak menyelesaikan masalah ni dengan menggunakan konsep ni tadi. Define, biologize, discover, abstract, emulate, evaluate. Okey. Jadi, sebelum sampai situ, screenshot dulu ni. Sebab nanti akan dirujuk. Okey. Okey, saya hilangkan diri saya. Semua boleh screenshot dulu. Page ni. Okey, sama ada pakai handset ke atau pakai... Uh, laptop ke screenshot dan nanti kita akan gunakan untuk cuba menyelesaikan satu masalah dengan kaedah pemikiran biomimikri. Okey. Ini contoh masalah bag. Okey. Uh, saya letak dua contoh bag dekat sini. Satu bag yang canvas, satu lagi bag yang hard case. Okey. Bag hard case ni tahan lasak. Okey. Orang nak toreh pun susah. Okey, uh, tapi kalau kita isi barang yang kecil, dia tak boleh dikecilkan. Okey, dia tidak fleksibel. Bag, fabric pula memang boleh dikecilkan sebab dia ada tali di sini. So, bila barang kecil, kita kecilkan. Siapa yang biasa hiking atau biasa berjalan jauh eh, akan tahulah bila barang rapat dengan kita eh, dalam bag ni, barang tu rapat dengan kita, kita boleh ikat dengan baik, kita akan lebih mudah berjalan dan boleh jauh lagi berjalan. Okay. Alright. Tak ada benda goyang-goyang dalam ni. Okay. Tapi dia fabric. Dia canvas. Jadi dia boleh dikoyak. Maksudnya kalau ada orang nak menuk, nak ambil pisau toreh ke. Uh, yang ni boleh ditoreh dengan mudah. Yang ni tak boleh. Okay. Jadi saya tunjuk satu kaedah. Eh. Satu kaedah uh, engineering uh, yang kita cakap sebagai trade-off. Eh. Ini trade-off. Bila mana kita nak mencari satu solution, eh? kita cuba tengok trade off dia. Contohnya dekat sini, flexibility okay, jatuh kepada uh, back canvas ni tadi dan ketahanan dapat kepada uh, back hard case. Eh? Selalunya, kalau kita uh, cari alternatif, alternatif ni akan berada di tengah-tengah line ni. Sama ada dia. Uh, separuh fleksibel, separuh tahan okay? ataupun uh, 80% ketahanan, 20% fleksibel. Okay. Kalau boleh, kita nak sesuatu yang di sini. Okay. Kita nak sesuatu yang boleh dapat misalnya 90% ketahanan dan 90% fleksibiliti. Boleh tak? Okay. Cuba kita ada satu masalah ini. Jadi kita ikut uh, step tadi. Yang pertama, kita define. Bag sedia ada, sama ada, tahan, tetapi tak fleksibel. Eh? Atau fleksibel tetapi mudah terkoyak. Saya perlukan beg yang lasak tapi boleh berubah bentuk. Okay. Maksudnya nak armor, armor case, eh? hard case macam ni tapi nak berubah bentuk. So, kita ambil penyataan masalah tadi, bawa ke alam. Tukarkan dalam bahasa alam. Biologize. Ada tak haiwan atau tumbuhan atau apa-apa lain lah, batu ke apa ke, yang kulit dia keras tetapi dia masih boleh berubah bentuk? Ada tak? Okay. Ha, dekat sini, ramai-ramai kena fikir. Jadi, saya nak ramai-ramai fikir dan letak dekat uh, ruang komen. Ada tak? So, kita dah ada penyataan masalah dalam dunia alam. Kita pergi ke discover. Sama-sama okay. fikirkan tumbuhan apa ataupun haiwan apa yang masih boleh berubah bentuk walaupun kulit dia keras. Okay. okay. So, cuba. Tulis dekat uh, ruang komen untuk menyelesaikan masalah ni. Kita dah lalu dah proses uh, tiga step untuk buat uh, biomimicry design. Kita nak cuba cari ilham dari alam. Sesuatu yang keras tetapi boleh lentur ataupun boleh berubah bentuk dia. Maksudnya saya nak beg saya tu, kalau saya isi barang sikit, saya masih boleh tarik dia jadi kecil. Tapi orang tak boleh nak toreh dia. Kalau toreh takkan berjaya sebab kulit dia keras. Okey. Ada tak? Okey, cuba letak di ruang komen. Kura-kura, menarik, tenggiling. Ha, tenggiling. Atika Jeffrey kata Tenggiling, Faizuddin kata Tenggiling. Menarik eh Tenggiling. Ada ramai yang kata Tenggiling. And Ita, okey. Jo and Ita Tenggiling. Ah. Uh, okey. Hmm. Kura-kura ni uh, adalah kura-kura yang soft soft shell ataupun mengambil daripada uh, bentuk dia tu. Maksudnya bukan cengkerang dia. Tapi, dia tu boleh masuk ke dalam uh, kepala, boleh masuk kaki. Okay. Uh, Syahir, ya. Terima kasih, kura-kura. Ramai yang memberi tenggiling. Dan, uh, surprisingly, ya. tu kita keluarkan masalah yang lebih kurang. Masa program uh, panggil uh, budak sekolah. Ya. Saya tunjukkan gambar yang budak sekolah datang tu. Okay. Ini antara... Uh, contohnya dah sampai ke step uh, Dah style biologize Kita dah bawa jalan Tengok alam Dan dia pun bawa lah Barang-barang apa yang dia jumpa tu Bawa ke dalam lab Dan cuba melukis sesuatu Untuk menyelesaikan Masalah dia buat tu Dan bila bagi masalah Yang sama eh Masalah bad tadi Ada yang keluar dengan tenggiling Balkis Balkis SHM Mengatakan Ular Okey, ulat gonggok. Okey, menarik ulat gonggok. Zahir buaya. Uh, nazriah ikan buntal. Okey, menarik ikan buntal uh, adalah uh, ikan yang boleh membesar. Kemudian boleh kecil. Betul. Uh, dan uh, memang sisi ikan buntal dia agak berbeza dengan uh, sisi ikan-ikan lain. Eh. Dia... Senang cerita dia tak ada sisik lah. Dia tak ada sisik. Dia just ada satu layer skin ni lebih kurang macam macam uh, jerung juga. Okey, Balkis mengatakan ular. Okey, ini sal, uh, satu. Uh, saya akan mengambil contoh ular juga eh dalam kes ni. Uh, di mana? Di mana ular yang saya akan ambil adalah uh, ular ni. Okey. Ular ni adalah ular lady, ular lady, ular lady. Ular lady. Ular lady atau pun nama bahasa Inggerisnya painted uh, bronze bag uh, snake, eh. nama dia bronze bag disebabkan memang dia dia, dia, dia warna dia warna uh, bronze eh. warna warna gangsa okey warna gangsa yang yang awal bukan gangsa macam patung dekat dekat UK banyak patung-patung tu dah jadi dah jadi warna lain dah tu okey so warna gangsa yang awal tu sama macam warna dia ni okey dan uh, macam Balki sebut tu, ular dia ada uh, kulit yang bertindan. Okey. Bukan kulit, uh, sisik dia tu, sisik yang bertindan. Baik, untuk uh, apa visualize perkara ni eh, saya bawa seekor ular lidi dekat sini. Hmm. Okey. Bawa lagi mouse sikit. Okey, Tengok gambar yang tadi. Ada warna biru tak pada leher dia? Gambar yang ni, kita tak nampak warna biru pada leher dia. Tapi sebenarnya, ular lidi ni, tak jelas. Okey. Dia ada banyak biru-biru di sekeliling leher dia. Yang biru-biru ni, dikeluarkan, okey, <laughs> dikeluarkan hanya bila dia uh, terancam atau dia tengah makan. Maksudnya dia membesarlah dekat sini. Okey, untuk warna bronze tadi tu uh, yang atas ni eh. Untuk uh, kita tengok eh macam mana dia boleh membesar tu tadi. Ulang ni digarang sikit. Okey. Perhatikan di kawasan sini. Okey. Kawasan sini dia boleh uh, menguncuk eh? yang rosak tu saya tak pasti kenapa ular ni jiran saya eh? jiran saya jumpa dan uh, lepas ni saya lepaskanlah dia okey di kawasan sini hmm. uh, nampak dia akan boleh meng mengucuk dan membesar sedangkan uh, di situ sebenarnya semuanya adalah uh, sisik yang di sini. Dia tengah... Dia tengah... Calm, eh. Dia tengah sangat calm. Jadi, dia... Dia tak membuat uh, bentuk yang begitu. Okay. So, apa yang... Uh, Ular lidi buat, eh. Dia akan membesarkan badan dia. Bila mana berlaku uh, threat, eh. Okey. Contoh di sini saya kena bagi sedikit thread. Okey. Okey, nampak dia boleh membesar dan menguncup di situ. Ah ha, tu. Okey. Jadi salah satu cara untuk mendapat eh amat amat scale eh uh, kira haiwan yang mempunyai ama dalam masa yang sama boleh berlaku fleksibel ular adalah salah satu contoh yang baik jap eh ikut dekat luar okey ular adalah salu, sal, satu contoh yang baik eh sebab mana dia mempunyai uh, sisik yang overlapping that's why dalam keadaan ni tak nampak biru tu sebenarnya biru tu ada sisik biru Berada di bawah Dalam keadaan biasa Dia tak perlu tunjuk sisik biru tersebut Tapi bila mana dia perlu tunjuk Sama ada terancam ataupun Dia perlu membesarkan badan Dan dia akan buka Okey, bila buka tersebut Yang di bawah tersebut Sisik biru tersebut Bukanlah sesuatu yang uh, soft eh? Dia masih lagi keras Masih lagi sisik Okey uh. Okey, ular tu tak berbisa ke? Tak tak eh. Okey. Untuk yang di rumah ke, eh, jangan eh, janganlah bila nampak ular terus ambil eh. Saya tahu ni ular didi, saya tahu dia tak berbisa. Jadi uh, saya ambil lah untuk tunjukkan contoh contoh uh, overlapping uh, uh, scale eh. Overlapping scale. Dan kebanyakan ular tak berbisa dia begitu. Dia ada mekanisme untuk uh, buka Uh, lapisan warna yang cerah supaya dapat menghalau uh, pemangsa lah, pemangsa dia. Eh? Bila dia takut, uh, warna tu akan keluar lah. Okay. Jadi, dari situ kita boleh emulate. Emulate adalah ambil ciri tadi. Kita tahu ciri yang boleh membuat beg yang saya nak tu adalah ciri sisik bertindan. Okay. Tapi macam mana nak desain? sisi bertindan tersebut. Lapisan dalam macam mana? Nak pakai getah ke? Lapisan luar macam mana? Macam mana nak letak harden punya material eh, macam sisi ni secara overlapping dan dia boleh uh, terbuka. Okey. Saya kosongkan di sini. Saya tak tunjuk. Okey. Jadi, siapa-siapa yang ada idea, boleh fikirkan satu masalah lain. Masalah ni ke? Okey, adakan ini tidak boleh okay, betul -betul. Ini tak boleh ditiru. Okey, betul-betul. Ah, tidak boleh ditiru. Okey. jadi dah dapat design tadi, uh, evaluate. Evaluate design tersebut. Macam mana ah uh, design tersebut berfungsi? Ah, uh, try lah ambil pisau tori. Dapat tak kita menghasilkan satu bag yang revolutionary, eh? Maksudnya kalau kita pergi balik ke sini dia berada dekat sini. Masih fleksibel, masih boleh kuncup dan mengembang mengikut isi kandungan tetapi tidak boleh ditoreh. Okey. Jadi itu salah satu cara eh? dan banyak masalah dunia ni, masalah dunia memang sangat banyak dan kita boleh fikirkan, eh. Okey okey. By the way, uh, saya reserve gambar ni. Saya dah shoot uh, sebelum ni. Untuk tunjukkan eh, perbezaan uh, tempat yang sama. Tempat yang sama. Bila mana uh, dia kembang dan kucuk. Untuk memperlihatkan uh, sisik biru dia tadi. Okey. Antara masalah lain eh, yang kita ada. Adalah masalah. Uh, banyak masalah dalam komputer. Lah, eh. Cara pemikiran. Cara kita. Uh, berhubung misalnya antara algoritma satu nak bercakap dengan algoritma dua. Okay, ini satu contoh eh, Dr. Herwan uh, punya uh, idea eh, bila kita tengok uh, haiwan-haiwan untuk dijadikan uh, bio-inspired algorithm salah satunya adalah tritip tritip ni eh, haiwan yang uh, dalam laut suka melekat dekat batu ataupun kapal yang lama tak gerak okay. dan dia melekat sangat kuat so uh, kaedah Uh, mating dia eh, kaedah mengawam dia agak uh, menarik dan uh, Dr Herwan sama-sama dengan uh, yang lain ni berfikirlah untuk menghasilkan algoritma berdasarkan uh, cara tri tip ni uh, mengawam dan then we come up with uh, ah uh, mating uh, optimizer bmo sekarang ni dah ada dah uh, orang dah, dah dah tambah baik dah dengan letak benda-benda lain kepada BMO ni. Ini satu contoh eh, satu contoh. Dan kita perlukan lagi banyak. Jadi, uh, yang mendengar saya hari ni, ada di antara staff saya. Okay. Dan juga saya berharap kepada adik-adik yang sekolah kadang-kadang, eh, masalah dunia ni, orang-orang uh, yang umur 30 tahun ke atas ni, tak dapat berfikir dengan kaedah yang macam biomimikri ni tadi. Disebabkan kita dah ada certain mindset kepada satu benda cara memandang tu dah tak boleh nak nak pusing kot lain. Adik-adik berbeza. Eh? Untuk solve masalah dunia, okay, ada banyak masalah, kita perlukan orang yang memerhati alam dan juga uh, berani mengeluarkan solution dan berani berfikir dengan kaedah beza. Okay, jangan risau kalau idea itu nampak macam uh, idea gila ke. Okay? Sebab kebanyakan idea yang bagus-bagus, eh? Ditafsirkan sebagai idea gila pada awal dia. Okay. Sebelum kita habis. Eh, saya nak bawa satu contoh. Autonomous vehicle. Autonomous vehicle. Maksudnya ramai yang tahu. Adalah. Uh, kalau kita tengoklah kenderaan sekarang ni. Dah. Start dah. Boleh buat self-driving. Eh. Self-driving. Maksudnya kita nak uh, suruh dia bergerak sendiri. Boleh brake sendiri. Dia boleh... Uh, Korna kanan, korna kiri. Berdasarkan lokasi yang kita bagi. Okey, ini adalah uh, autonomous uh, vehicle punya contoh diagram di mana dia kena berhubung sesama dia disebabkan ultimately yang kita nak bukanlah uh, sekadar dia autonomous. Maksudnya, bukan sekadar kita cakap okay, saya nak pergi gambang dan dia bawa kita ke gambang. Matamat Uh, yang lebih besar eh, pada autonomous vehicle adalah sesuatu yang kita uh, kita panggil sebagai playtuning dan playtuning ni uh, tak ada lagi lah algoritma yang kita boleh pakai sepenuhnya okay ada beberapa testing untuk buat playtuning uh, tapi uh, belum sampai sepenuhnya jadi saya sarankan adik-adik staff-staff yang ada pun boleh Cuba tengok idea-idea untuk buat playtuning. Okey. Saya tunjuk contoh playtuning. Sebelum kita habis. Eh. Uh. Contoh. Uh. Tenteraan ni.

So dah tengok dua contoh platooning uh, Macam mana kita nak dapat platooning Platooning ni maksudnya kenderaan tu Boleh berhubung sama dia Dan bergerak pada hal laju yang sama Bukan hal laju Laju Speed Speed yang sama supaya dia tak berlanggar Maksudnya nak bawa 110 boleh 150 boleh Dia tak akan berlanggar Walaupun jarak dia tu dekat eh? Dan kita berharap Perkara ni akan solve masalah uh, Traffic jam Okay. Cuma sekarang ni kita tak ada satu algoritm yang betul-betul lagi sesuai. Dan saya sarankan adik-adik, siapa yang ada, yang mendengar ni, cuba perhatikan alam. Macam mana uh, burung boleh terbang banyak-banyak. Eh? Burung boleh terbang banyak-banyak tanpa berlanggar di antara satu sama lain. Lebah. Lebah bukan sekadar bergerak ramai daripada satu arah. Dia bergerak dan dia boleh berpusing. Eh? Okey dia boleh berpusing pusing-pusing tanpa berlanggar di antara satu sama lain semut contohnya semut satu lagi okay? cuma semut ni komunikasi dia agak jelas eh? sebab dia dia ada feromon dan dia kadang tu kita nampak sesungut dia tu bertemu dengan sesungut kawan dia so kita tahu komunikasi berlaku kat situ tapi macam lebah tu tak tahu dia boleh berfikir dengan satu uh, setengah cerita suka pakalah hive eh sebagai satu hive. Semua boleh berfikir dengan benda yang sama dan dia boleh buat pattern yang dia nak. Eh. Siapa yang jumpa, uh, kalau perasan lah, lebah ni, kalau sarang dia tu, uh, kita cuba nak kacau, tapi janganlah kacau eh. Maksudnya ada ada haiwan besar dekat situ lalu ke, kucing lalu ke, dia tak terus serang. Apa yang dia buat dulu adalah dia bergerak menyebabkan jadi satu pattern. Katakan benda besar, benda besar, sarang tu besar daripada manusia dan kita boleh nampak dia, dia beralun-alun. Pattern tu dibuat macam mana? Dia buat daripada uh, gerakan kepak dia. Tapi kalau seekor buat, tak jadi. Kalau ramai-ramai buat serentak, pun tak jadi. So, kena ada satu uh, or orkestra satu orkestra untuk mewujudkan pattern tersebut. Macam mana dia berfikir? Ini antara benda yang kita boleh tarik eh bawa dalam uh, autonomous vehicle macam mana nak buat uh, algoritma supaya autonomous vehicle dapat bergerak dengan baik dan ilmu itu datang dari alam. Saya percayalah banyak ilmu dari alam ni dia uh, bagus. Okey. Dengan itu, okey kita sampai ke slide yang terakhir. Slide terakhir adalah slide yang awal balik. Sebab apa? Sebab ini ultimate goal kita. Ultimate goal kita bukan di dunia. Okay. Ilmu ni, siapa yang di UMP akan tahu, falsafah UMP adalah ilmu ni adalah amanah dari Allah. Dia bukan milik siapa-siapa. Ilmu ni tak boleh di-create. Dia tak boleh dipunyai. Okay. Hak cipta boleh lah. Kita boleh pegang hak cipta. Tapi ilmu tu tak boleh. Jadi, perhatikan alam. Okay. Dapatkan idea-idea uh, untuk buat uh, biomimikri misalnya. Tapi at the end, kena ada satu kesedaran yang semakin banyak kita tahu, semakin kerdil kita sebagai seorang hamba. Penting sangat benda ni. Okay bila kita memang ramai pun begitu sebenarnya siapa yang tahu bukan sekadar uh, orang Islam saya jumpa yang bukan Islam pun lagi banyak dia tahu lagi dia rasa dia kerdil okey dan itu yang penting sebab di di dalam alam ini di antara langit dan bumi sungguh terdapat tanda-tanda keesaan dan kebesaran Allah bagi kaum yang memikir okey dengan itu saya conclude Uh, presentation kita boleh buka sesi lain terima kasih semua assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh